Okay, kita sekarang dalam perlombaan NASCAR 10 pusingan di Lita Daytona menggunakan truk seperti Hilux dan Triton. Cuma ini truk V8 Chevrolet Silverado 5000cc, boleh mencapai kelajuan 285 km sejam. Okay, perlombaan dah nak bermula. Saya berada di kedudukan nombor 4. Sepuluh pusingan di Lita Antarabangsa Daytona, konfigurasi oval. Dan saya masih lagi tidak dapat sponsor, masih lagi gunakan kereta warna putih standard kilang. So kereta ni ada 4 kelajuan manual, hair shifter, tuning khas untuk oval race sahaja. Dan series ni adalah series permulaan untuk oval. Siapa yang daftar iRacing akan dapat percuma truck ni dan boleh bermain di perlombaan ni. Masih lagi dalam kategori fun race, tiada markah, tiada SR, just untuk berlatih perlombaan oval sahaja. Dan kedudukan saya sekarang 30 inci daripada skrin tengah. FOV saya 145 darjah dan side screen saya angle-kan pada 70 darjah kiri dan kanan. Okey, perlombaan dah bermula. Dua two wide sekarang, ada inside dalam kereta dalam line saya. Saya daripada duduk ke atas, agak suka untuk mengawal kereta di atas ni. Jalan agak bumpy. Daripada kedua keempat, saya dah nombor 8 sekarang dalam masa, dalam satu strip mata saja. Di depan saya, blinkers. Ya, kemalangan. Dia elak, teman-teman. Ya, oval tak semudah seperti yang sangka. Cabaran ni berlainan daripada road racing. Kereta nombor 2, Mabas. Kereta berwarna oren. Dah, itu dia kemalangan berlaku.
hanya lift throttle saja di Delta ni untuk pelanggan kenderaan. Dia berhayun-hayun kereta di Seleko tadi. Kelajuan dah mencecah 304 km sejam. Kelajuan seperti F1 305. Pilih untuk lane bawah supaya mudah untuk dikawal kereta. Ya, kereta hijau dah menolak kereta hitam, hampir terbabas kereta hitam. Saya tak faham konsep rumah naskah ni boleh ke langgar-langgar macam tu. 3 wide di hadapan saya, 3 wide. Ya, itu dia kemalangan berlaku. Nampaknya mereka masih berjaya mengawal lagi trak mereka. Ada kereta blue flag di hadapan. Blue flag. Wow. Ini saya nombor 3. Saya kini di nombor 3 dan ada lagi 3 pusingan untuk menamatkan perlombaan. Di hadapan dua pusingan lagi, hijau dalam mulakan langkah dia. Itu dia, bendera putih dah berkibar menandakan pusingan terakhir.
rasa nombor apa? Nombor 1 kot sekarang kan? Ya, nombor 1. Berjaya memenangi perlombaan Lita Daytona. Jelas sekali kereta saya mengalami kerosakan. Mari kita lihat apa yang berlaku tadi. Kenapa saya? Kereta putih ni saya. Kereta hijau. Kereta hitam. Oh, babas di situ mereka. Ini dia sebenarnya pertama saya dalam pickup truck, ya, nombor 1. Okey, itu saja video kita kali ini. Sekian, terima kasih.